Kenapa tak tidur lagi, ha? Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam. Dan selamat datang ke rancangan kami, Cerita Seram Orang Sarawak. Untuk cerita malam tu, lupa tak, kami nak mengucapkan selamat hari kemerdekaan pada 31 Ogos hari tu. Tapi hari tu kan nak cerita hal merdeka lah, cerita hal konten yang biasa kami olah. Jadi hari tu kami nak menceritakan cerita mengenai kisah hantu air. Kisah tu lama dah berlaku sebenarnya, dan dah masa kami mungkin bagi sekolah rendah tu ya. Dan kami dapat tahu cerita tu daripada orang tua. Dan waktu ya kami pun ada orang menyaksikan kejadiannya, bukan kejadian yang berlaku yang real lah, cuma selepas kejadian yang berlaku. Kalau kami ceritalah macam ni cerita sebenarnya, kami rasa mungkin kami sekolah menengah tu ya, mungkin dalam sekitar satu lebih kurang macam ni lah. Tapi sebelum kita pergi ke cerita lokal, apa yang kami nak ceritakan hari tu, sebelumnya kami nak kita orang pergi ke luar daripada Sarawak. Kita pergi ke negeri lain, kita pergi ke negeri Jepun. Kita ambil kisah hantu rakyat di negeri lain. Kali tu kami nak gambar kita orang pergi ke Jepun. Tapi yang bestnya, kepercayaan hantu tu di Jepun nun, hantu air lah, kami cerita hal hantu air di Jepun dan kita bandingkan dengan kepercayaan hantu air berada di Malaysia, terutamanya di Sarawak lah. Di Jepun, hantu air ya nya digelar kappa. Bukan kappa nak baju jenama baju ya, tapi digelar kappa di sinun. Hantu ya jenisnya macam macam kura, belakangnya macam kura, berkulit hijau, badan bentuk macam manusia, dan mukanya muncul pun macam kura je mukanya. Kami ada sertakan gambar-gambar untuk orang tangga kelak. Just untuk informasi kita je lah, untuk penambah lagi untuk cerita ya. Dan di palaknya botak dan tepi-tepi jadinya macam ada rambut. Sebenarnya kepercayaan tu dah lama ada dalam masyarakat Jepun. Dah keturunan dulu balik nang dah wujud kepercayaan dia. Yang tidaknya percaya hantu ya diam di sungai-sungai dan di tasik. Nya diam di sungai dan di tasik. Nya cari bangsa, kegemarannya adalah nya cari masa orang, terutamanya biak kecil yang suka bermain di tepi-tepi sungai, ataupun haiwan-haiwan yang bermain tepi sungai ya, dan dia akan tangkap, tarikkan masuk ke dalam air. Macam inilah perangai si hantu yang bernama kappa yang berasal daripada Jepun dan nya narik dalam air ya, dikatakannya tadi nak mangsa ya dimakan oleh hantu ya, nya lemas, ditarik mati lemas dan nya dimakan oleh hantu yang bernama kappa tadi. Dan pelik juga hantu ya. Kami cerita ringkas sebenarnya, ambil poin-poin ni aja. Nya pun kegemarannya tadi nya suka makan usus manusia. Bila orang yang dah dilemas, ditangkapnya, dah dihimaya, dimakannya, nya makan usus manusia Dan sikit juga nya tu suka makan timun, mengikut daripada segi fakta yang nya cerita di sini lah, yang kami baca ya. Hantu tu pandai milih juga. Ada masanya nak makan usus manusia, ada masa nak makan timun. Allahu alam. Jadi serangan hantu kappa ya berlaku di Jepun. Jadi banyak cara juga untuk adanya, selain daripada adanya diganggu ataupun mengelak daripada diganggu oleh hantu-hantu yang bernama kappa di sungai tadi. Banyak suka ngaco orang waktu ya. Ada sikit cara yang kami baca, cara nak ngelaknya, dannya dengan kentut.
Hantu itu si dapat cium bau kentut. Punya cium bau kentut larinya. Ya Allah, alam lah benar tak cerita dari Jepun macam ni kah. Yalah, ya kepercayaan taknya lah, kepercayaan masyarakat Jepun mengenai hantu kapal. Jadi cara dia jangan elak daripada gangguan. Ada lagi sebenarnya yang lain-lain hantu ya boleh diajak dengan main gusti lah apalah. Sebenarnya panjang lagi, tapi poin kami nak ceritakan mengenai hantu kapal lah. Cuma kita nak bezakan hantu air di Jepun dengan hantu air di kita situ. Okey. Kita teruskan dengan cerita yang kami nak ceritakan. Cerita tu sebenarnya kami dah lama dah. Zamannya kira kami masih dalam umur belasan tahun lah. Mungkin dalam sekolah menengah lebih kurang macam ni lah. Cerita tu lebih kepada orang yang minat, terutama yang kaki ngail. Cerita tu benar berlaku sebenarnya. Tapi mungkin kami akan ubahkan sikit lah untuk masih jalan yang cerita yang sama juga. Tapi kami ngambil ngambil cerita ya si melarikan daripada konten asal, cerita asal dengan cerita kami cuma ubah sikit je untuk jalan-jalan cerita je lah. Okey, ceritanya contoh pada tahun kami sikit tahun bila, tapi mungkin dalam awal 90-an, mungkin 9 lah, ataupun akhir 80-an, mungkin 9 lah, mungkin dalam tahun 89, lebih kurang macam lah, dalam 87, 88, mungkin dalam lebih kurang 80, akhir tahun 80-an. Kisah tu mengenai seorang yang suka ngail. Nangnya minat ilah ngail. Hobinya adalah ngail. Hampir kata orang, hampir setiap harinya ngail. Asal ada air bagus, dia akan pergi ngail. Nang obsesnya dengan ngail ya, dengan sungai ya, nang terlalu rapat tidak dah. Nang terlalu rapat. Okey, untuk pengetahuan tu orang, mun di Sarawak tu, situ lah bahagian lain lah. Hantu air ya boleh ditunggah dengan nama Jang. Bukan Jang, Jang bukan. Orang tunggahnya Bajang, mungkin daripada Bajang ataupun apa. Dan juga Mambang, mungkin daripada Mambang, perkataan Mambang juga sebenarnya. Hantu air Mambang. Ialah gelaran untuk hantu air yang berada di kawasan Serikir tak utamanya lah. Sebab untuk pengetahuan kawan-kawan yang berada di luar Sarawak, luar Serikir, ataupun yang faham dengan kakak Hamid yang berada di Semenanjung, Sarawak banyak sungai. Pengangkutan utama sebelum ada jalan-jalan darat adalah sungai. Nadi nadi kehidupan orang Sarawak tu ya adalah sungai. Jadi mustahil lah adanya nemu bercerita mengenai ini hal-hal berlaku yang di sungai. Seumpama macam kita yang ada jalan besar je lah, Kemalangan jalan besar, nemu tu jalan besar, lebih kurang macam dia lah. Sebelum kami sampai ke cerita hal orang ngail tadi, kami cerita ke sedikit pengalaman yang pernah berlaku pada kami waktu kami pergi kecil dulu. Rumah kami si jauh daripada sungai. Kebanyakan rumah waktu ya nang di sungai semua, dan setiap rumahnya ada uap nyempun. Uap yang maksudnya ada macam pelantunya, tempat-tempatnya pun lah, tempat angkaf rauk apa semua nyempun apa semua. Dan juga kalau dulu mari jamban hanya ada tepi sungai. Zamannya belum ada lagi jamban flash yang besi semen apa semua tepi sungai semua. Ya je 4 berak, sia je 4 sah baju saya dah lah, air dah ada waktu ya. Cuma pengangkutan orang nak ke kebun, orang nak pergi sini. Ke hospital dulu pun, ke hospital Serikir dulu pun pakai perahu. Ada yang pakai jalan darat juga, tapi ada yang pakai perahu lebih cepat pergerakannya. Sebelum kami balik sikit tapi poin ceritanya adalah mengenai yang tu air juga. Pernah berlaku kejadian-kejadian yang pelik juga berlaku. Mungkin kebetulan berlaku di kampung kami orang. Waktu dulu di kampung kami orang ya, ada penambang dan ada jembatan di sini. Ada jembatan. Pada suatu hari ya, kami mesti tahu lah mungkin raya haji ke apakah, sebab adalah
tidaknya malah korban waktu ya di tepi sungai yang ada jembatan ya. Korban melih sapi sehingga kami lah. Allahualam, mun sahabat-sahabat lain tahu kisah tu, mun salah, agak maafkan lah. Kami waktu ya kami pergi kecil juga, kami pergi ingat, kami dengar cerita orang dan kami pun nanggar di tempat kejadiannya. Bila ada penyembelihan malah binatang, kami cerita mungkin untuk raya haji. Jadi bila tempat asyik dibersih benar-benar, darah-darah itu turun ke sungai. Bila turun ke sungai, diceritakan oleh orang tua, ia mengundang si Gian dan Mambang tetek ngagak ke arah sia. Waktu ia seingat kami nang air besar. Dan selepas air surut, kambuhlah waktu ia diberitakan, digelakar orang kampung tu, jembatan yang menuju ke penambangnya rubuh. Waktu air besarnya rubuh. Untuk pengetahuan kita orang, di jembatan di sungai ya, sungai airnya si deras sebenarnya. Ia bukan air terlalu hulu nang air deru-deru macam hulu kapit tu, air sungai si berapa deras. Macam ni yang pandai rubuh ya, Allahualam. Ada orang madah pada malam kejadian ataupun siang, aku pasti mungkin malam lah selepas kejadian membelih ya tadi, tempatnya di tempat dimelih teh seolah darah ya tadi mengundang kedatangan makhluk yang bernama Mambang teh, hantu air teh. Dan diceritakan orang juga yang jembatan yang menuju ke jembatan yang lurus sebenarnya, lurus tuju ke pantai dari atas tu ke bawah. Kan jembatan lurus straight je, jembatannya separuh je, jembatan yang untuk orang turun pergi ke penambang dan orang pergi ke seberang. Bukan jembatan yang nyeberang sungai, bukan. Jembatannya cuma jeti lah, jeti yang pendek sampai ke seberang. Jeti yang menuju ke hanya menurun macam ya, menurun, bukannya lurus macam tu. Jeti yang menurun macam ya, ikut arah luar tanah lah. Sebab mun air makin pasang kan penambang naik situ ya, naik. Okey. Ada orang madah pada malam kejadiannya, waktu air pasang besar, jembatannya berdalam keadaan macam tu, dan separuh tu adalah air dan setengah tu timbul lah. Dikatakan orang jembatannya pandai angkatnya pun, angkat tanya rubuh pun. Air si deras tu ya, nyangkat rubuh pun. Macam ni boleh jadi macam ya. Mengikut cerita orang tadi, orang tua temandah, sebab kejadian dia lah, sebab apa perbuatan yang dipolah adanya di tepi sungai tadi, seolah macam mengundang kedatangan makhluk yang bernama Mambang. Ya, kejadian di kampung kami lah yang pernah berlaku. Dan kami pun ada pergi juga ke jeti ya, nanggak keadaan jembatan yang menang rubuh. Jembatan yang rubuh, kebanyakan papan atasnya nang dah habis terbabak apa semua, dah terbuka. Kami si pasti kejadian yang benar berlaku disebabkan oleh Mambang ialah ataupun hantu air. Allahualam, kami si pasti tahu je sebenarnya. Tapi yang kami dengar cerita daripada orang kampung, sebab ada kejadian dia, sebab berlaku kejadiannya tadi. Belum sampai ke poin cerita orang lain lah kelak lah. Ya, pakai iklannya tadi, termasuk dengan cerita si iklan Jepun tu. Ya lah perbezaannya tadi, nak kita nangga Mambang dengan kapal tu, daripada Jepun dengan pada Sarawak. Dan kejadian pelik pernah berlaku yang kami pernah nangga je waktu ya kami pergi sekolah rendah. Asal pagi hari mencuti sekolah, sukalah nak main tepi sungai, air besar, pasang besar, duduklah tepi perahu apa semua. Dan kami pernah nangga macam benda yang timbul besar, kemungkinannya ikan paus. Mun di sungai-sungai selalunya terlalu besar lah sebenarnya. Mun di sungai-sungai selalunya yang kami pernah nangga, ikan pesut kita orang. Ikan pesut tu macam ikan lomba-lomba lah. Dia suka main kat Mora je, dia sudah main dalam sungai. Asal di Mora sungai besar, ada ikan pesut ada dengan perahu orang apa semuanya. Yang kami nangga ya adalah bentuknya besar macam ikan paus. Timbul, tenggelam. Kami cuma nangganya sekali je, ataupun kami silap tangga. Sepatut juga sebab pagi yang cerah. Nang di awal pagi lah pukul 8, pukul 9 macam lah kami pernah nangga ya. Ialah kejadian berlaku di
kampung kami di sungai di kampung kami Asia yang pernah kami nanggah lah bersangkut paut mengenai sungai dan air. Okey, startlah cerita mengenai apa yang kami cerita asal pokok pada cerita asal. Kisah tu tadi kisah adalah kisah orang yang suka ngail. Minat dan hobinya adalah mengail. Si salah kita minat ngail. Bagus hobi ngail sebenarnya untuk menghilangkan kebosanan kita, tapi berpada-pada juga lah. Kita kena ingat dengan dunia lain juga, dengan dunia ngail je. Kita ada keperluan di rumah, kita keperluan harian kita. Tapi obses untuk tengah ngail nang yang terlalu minat ngail. Asalnya habis kerjanya pulang ngail, asalnya saya ada kerjanya ngail. Nang kerjanya ngail aja. Asal saya bagus nang ngail, tapi hampir setiap hari adalahnya kerjanya ngail. Okey, untuk pengetahuan kita orang, di Serikitnya ada apa nama tu? Dua air sungai Nyelong dengan sungai Serikit sebelah tu. Kejadian berlaku di sebelah sungai Nyelong tu lah pada mungkin dalam ya cerita akhir tahun 80-an macam ni lah. Kawan tu bilanya dah minat ngail, setiap petangnya mesti mengail setiap petangnya, setiap hari, setiap petang nya turun ngail. Dah tengah malamnya balik pas semua, hari-harinya semua pas semua. Kemungkinan bila kelakuannya dah hari-hari macam dia, nya mengundang mungkinlah Allahualam je lah. Nya mengundang minat makhluk air atas dengannya. Jadi diceritakan tadi setiap waktu azan maghrib nya tu ngail. Setiap maghrib nya tu ngail, setiap azan maghrib nya tu ngail, azan maghrib nya tu ngail. Sepatutnya waktu cuma dimarayakan kita dengan amal ibadat tu untuk sembahyang maghrib pas semalah. Tapi kita sempat namadahnya macam inilah sebab mungkinnya dah obses dengan ngail ataupun dah di matanya dah kabur dengan benda-benda macam ya kah. Allahu alam. Kita tahu, kita anggap baik je. Tapi perbuatannya tadi agak kurang menarik lah sebab waktu maghrib bila kita keluar bahari macam dia, petang-petang macam dia, waktu ialah tidak semandinnya keluar. Waktu ia juga lah kita nak keluar juga sebab sesuai. Jadi perbuatannya tu berulang dalam tempoh yang lama hingga pada satu hari diceritakannya tadi nya dalam mimpinya. Dalam mimpi dia ceritakan dengan keluarganya, mak mudahnya, aku semalam ada mimpi perempuan mak mana. Perempuan di kaca mana. Tapi sayang bajunya basah. Nya mimpi setiap malam ada perempuan kaca yang agaknya. Cuma perempuannya berkeadaan basah bajunya basah, semua basah. Nya mimpi bukan sekali, nya mimpi ya berkali-kali mimpi ya. Dan nya ceritakan dengan keluarganya lah. Tapi keluarganya anggap benda ya biasa aja. Ya mimpi kau aja ya, mainan tidur aja. Saya dah apa ya bah? Katanya madah. Kata keluarganya madahnya. Keluarganya anggap ya tadi bukan benda yang berat lah, bukan benda yang ada nak ngaco lah. Mungkin orang malah nak mikir panjang nak benda sekadar mimpi mainan tidur. Jadi nya si kisah juga lah benda ya, nya masih teruskan dengan tabiat ngailnya. Okey, diceritakan pada suatu hari waktu maghrib juga nya terus turun ngail juga. Bila nya terus ngail, waktunya tempatnya ngail ya adalah si salah ingat mungkin ada seorang orang tua lah dengannya lah, untuk perempuan yang duduk belah hujungnya apa semua. Waktunya ngail dia. Sebelumnya ada juga nya cerita nya macam ada nangga orang nunggahnya, macam bunyi orang nunggahnya di waktunya ngail apa semua. Ada macam orang puan nunggahnya, bunyi suara perempuan nunggahnya. Dan macam ada bayangan
benda ya di tangganya waktu nya ngail. Pada suatu hari nya tu ngail pada hari petang hari ya, mungkin waktu maghrib macam ya. Orang tua sebelah ya yang menceritakan lagi, ada cerita le dengar le kami apa semua. Tiba-tiba sewaktunya tengah ngail ya, nya dalam posisi duduk dan nya terus berdiri. Bila nya terus berdiri, nya nangga ke arah sungai, tengah-tengah sungai, sedangkan waktu ya itu dah gelap. Kemungkinannya waktu yang mungkin angkat tangan kaca ni kan. Tiba-tiba nya berdiri ya, bukannya teruguk, nya berdiri dan nangga tengah sungai dan nya terjun. Nya terjun ya, bukannya lemas, nya terjun tenggelam si. Nya orang pandai ngail, nya orang pandai berenang. Nya nang pandai berenang, nang si ada si pandai berenang. Kebetulan tempat nya ngail ya adalah kapal-kapal ikan berlabuh siapa semua. Jadi bila keadaannya jadi kambuh, mungkin untuk sebelah ada bisin yang minta tolong apa semua nak. Tidak, nelayan di atas kapal ya dengarlah keadaan yang agak bisin ya. Jadi bila nya nangga, ada macam orang terguguk dalam air. Dan nya terus terjun. Dan nya coba untuk menyelamatkan orang ya tadi daripada nya terus menuju ke tengah sungai. Nya menuju ke tengah sungai. Bila nya terus menuju ke tengah sungai, jadi pegelutan. Ya memang tadi sekiranya nya si pandai berenang dan nya lemas tu orangnya pun terkapi-kapi. Mungkin orang yang dapat ngambilnya, tangkamnya, lalu terus mbak ke tepi. Ya si, bila nya teruguk, nya berenang ke tengah sungai. Yang tu tadi terjun juga ngepornya. Bila nya tangkapnya sebenarnya nak narik dia pergi ke tebing. Nya melawan, bukannya melawan di sigong, cun di sigongnya kena nya dada si penyelamat tadi. Jadi penyelamatnya rasa dah macamnya nak lemas juga dah rasa apa semua. Bila nya dah rasa nak lemas, nya si dapat nya patah balik pasnya pergi ke kapal tempatnya terjun tadi. Dan orang yang tadi bila nya dah berenang sampai tengah sungai, nya berenang ya, bukannya lemas, nya terus tenggelam. Lalu kambuh lah pada malam ya, yang ada orang lemas di sungai. Kambuh lah cerita ya di Sikir waktu ya belum ada lagi dah informasi, dah telefon apa semua. Tapi orang nak agak kambuh tu ya, nak bercari dengan apa semua. Dan pada malam ya juga orang mungkin sikal kami orang kampung apa semua pergi ke wap bercari dengan bertangga kat sungai, ngau nyuluh apa semua, pakai pauk apa semua. Ni taunya masih ada di sungai yang dapat diselamatkan. Jadi di cerita di tangga kami waktu ya, kami pun dah wap juga tu ya, nang orang kami tu ya, nang cukup kami. Macam-macam ada penyelamat untuk menyelamatkannya, tapi si dapat ditemu juga. Mereka cerita orang lama, cerita orang lah, kami cerita orang tua dulu mari lah, cerita orang tua orang mari. Kepercayaan orang dulu mari. Kepercayaan orang kelakar orang tua, tapi tasik je dapat ikut benar juga, tapi nak berlaku ya tak kehendak Allah lah. Orang yang tadi sebenarnya dia ambil oleh jang, dia ambil oleh mambang, seolah macam mambang yang ambilnya. Mun kata orang, mun kita biarkannya aja, kita sibuk carinya, sebabnya ditarik orang di bah nun, dia mbak ke alam orang di bah nun, alam antu air itu, alam mambang itu. Mungkin yang ada cembunian kan, yang dipinjamkan untuk sementara aja, mengikut diceritakan oleh orang tadi. Mungkin dalam 7 hari, berapa 30 hari kah macam ni kah, kami pun lupa. Nya akan dikembalikan lagi ke dunia asal. Ya diceritakan oleh orang tua lah. Jadi orang sekal membiarkannya sampai lama melak tanpa usaha untuk mencarinya lah. Mun zaman purba dulu mungkin lah orang siapa nak ada kemudahan untuk cari tu ya. Dah merin dekat ada apa, merin kapal semua dapat cari apa semua. Tapi ada je orang alim, orang yang beragama sikit madah. Coba kita ikhtiar dengan ayat Yasin. Ya salah satu kaedah yang kami pernah dengar je lah, bila waktu lemas ya, cerita ulah kini tu orang amal semagi si nya dibacakan ayat Yasinnya dan dituang ke sungai. Ambil mun ada gangguan daripada
hantu air tadi nya akan kembalikan si mangsa ya ke atas tu, timbul lah maksudnya. Ada juga orang mantah sebab banyak rasa orang tua zaman dia lah nya akan kembali lagi sekira pada sekian tarikh, tapi jalah usaha orang untuk mencarinya bukan orang nak biarkannya. Jadi dibacalah ayat Yasin. Dibacalah ayat Yasin untuk kembalikannya tadi daripada gangguan hantu air yang dikatakan oleh orang tadi. Jadi pada waktu ya, selepas berbagai usaha mencarinya, nya si temu juga. Biasanya nang sembialah bila ada kejadian lemas, benda ya mesti akan timbul juga. Mungkin dalam 7 hari, selalunya dalam 7 hari. Dalam 7 hari nya mesti akan timbul. Sebabnya mayat dia dah kembang, bila dah kembang daripada berat daripada dalam mayat ni akan timbul. Akhirnya mangsa saya ditemu juga timbul di hulu sungai tu ya, dan nyangkut di pohon-pohon kayu di tepi sungai lah, ditemu mangsa ya dah meninggal lah temunya. Bila dicek nyampun mayat ya, nya hilang mata lah. Mungkin cerita Allah alam, mungkin sebelah mata ataupun segi mata, dua belah matanya ataupun segi matanya hilang. Jadi dikelakar oleh orang tua juga. Salah satu petanda daripadanya terkena daripada benda sungai tadi adalah dengan cluenya bahawa matanya hilang. Ya kata orang tua dulu mari lah, bukan kami yang kata, kami cuma ceritakan kita pun kepercayaan orang dulu mari. Dengan kita cuma boleh menceritakan aja, nak percaya jangan. Allahu alam, ya kuasa Tuhan. Ya dah ada cerita tadi, setiap orang mati lemas, sekiranya matanya ada hilang, ialah ada pada gangguan makhluk-makhluk yang ada di sungai tadi. Maksudnya makan kan mata kah, Allahu alam, cabutkan mata kah, mungkin dari segi logik kemungkinan matanya tadi dah kembang kan makan ikan, tak tahu lah. Ya yang jadi mayat kita dapatlah diselamatkan dan dikebumikan dengan cara yang bagus lah. Ialah pertama kali kami nangga mayat orang mati lemas sampai kena itu kami siapa lupa. Allah Tuhan ya tahu macam itu kami itu sampai lupa dah dengan kami sama dengan orang kubur je waktu ya. Tapi kami siap dah ngali kubur lah, cuma orang dengan menjaga kubur je waktu ya, dengan nangga orang kuburnya. Macam ni keadaan mayat ya. Allahu alam lah. Semoga Allah menempatkannya bersama orang yang beriman di sini lah. Ialah cerita hantu air yang pernah berlaku di tempat kami dengan yang nak dibezakan kita di Jepun. Okey lah guys, ialah sedikit mengenai cerita hantu air yang kami ceritakan dengan tak orang. Cumanya kita anggaplah cerita tu sekadar kita pun hiburan aja, jangan terlalu serius. Sila anggap cerita tu sebab apa-apa berlaku ya pun atas kehendak Allah juga. Okey, terima kasih kerana sudi nangga konten kami hari tu dengan cerita mengenai cerita seram orang Sarawak dan mengenai cerita hantu air. Okey guys, ya jak dari kami, selamat bertemu lagi di konten akan datang. Ciao, bye.